بركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني

Bismillahirrahmanirrahim. Tak mana hari tu tau. Baik. Uh, yang ketiga muka surat tiga. Namun pengarang kitab Minhajul Qasirin Imam Ibn Qudamah. Ditulis ini imam Ibn Jauzi. Yang saya miliki Imam Ibn Qudamah. Tukang-tukang. Oh, imam Ibn Qudamah rahimahullahu ta'ala al-Maqdisi rahimahullahu Imam Ibn Qudamah ni seorang ulama mazhab Hanbali. Dia karang kitab yang terkenal nama dia Al-Mughni Ibn Qudamah. Tentang empat mazhab. Di antara kitab yang amat terkenal dalam bidang empat mazhab iaitu Al-Mughni Ibn Qudamah. Panjang berapa puluh jilid. Belah-belah jilid ha, karangan dia. Dia uh, di, meninggal di Syiria kalau tak silap dan saya pernah pergi Syiria orang bawa pergi melawat menziarahi kubur Al-Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi rahimahullah Al-Maqdis ni nisbah kepada Baitul Maqdis Al-Maqdis macam Al-Bukhari nisbah kepada Bukhara An-Nawawi nisbah kepada satu kampung di Syiria nama Nawah bukan Nawah sini ni Nawah Naka eh. Ini pun boleh. Rawah Nawah Nawawi. Jadi Nawawi itu daripada kampung nama Nawah. Imam Bukhari daripada kampung nama Bukhara. Kawan-kawan kita di Alok Ustaz buat rombongan pi melawat negara belah Dan mereka melawat maqam Imam Bukhari, maqam Imam Cermidi maqam Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Ada rombongan saya pun kalau murah rezeki umur panjang tahun depan akan pergi sana. Pi melawat ziarah maqam Imam Bukhari beberapa hari. Yang terdekat ni nak pi Mesir, nak pi umrah, nak pi Masjidil Aqsa. Mesir hujung bulan 9, 30 bulan 9. Umrah hujung bulan 10 dengan Dubai 15 hari dan Masjidil Aqsa bulan 12 selama 8 hari insyaallah tu yang terdekat yang terdekat lagi pi petani pi yala esok lusa hari selasa balik hari khamis balik hari khamis hari jumaat forum di alostak hari sabtu kuliah di mentalun jadi sabtu minggu depan ni tak ada lah. saya ada kuliah di mentalun kemudian hari isnin isnin ke selasa hari isnin lut pi Jakarta pula dah Indonesia. Balik pada Thailand pi Indonesia pula. Ah ha, pi berapa hari? Isnin, Selasa, Rabu. Selasa kot pi. Selasa kalau. Balik hari Khamis. Ah ha, pi hari Isnin. 8 hari bulan. 8 hari bulan Ogos pi, balik 11 hari bulan. 11 hari bulan, 12 hari bulan program di Ipoh dengan Habib Ahmad 2 hari. Jumaat Sabtu. Jadi Sabtu minggu depan saya kuliah di Mentalon, Sabtu sekali lagi saya kuliah di Ipoh. Jadi dua kali Sabtu kita cuti ya kuliah Tuhan sini. Ha, Sabtu sekali lagi minggu kira no bawa dah balik. Ataupun boleh kita buat juga pengajian di Mentalon kita pancar mai sini, mengaji dalam ni dan pengajian di Perak juga kita buat pancar mai sini. Kalau tuan-tuan yang ada ke lapangan nak mengaji juga mai sini tengok dalam tu. Untuk dua minggu yang akan datang iaitu Sabtu minggu depan daripada kediaman resmi Menteri Besar Mentalun dan Sabtu sekali lagi daripada Simpang Pulai Ipoh program dengan Habib Ahmad daripada Hadramaut daripada Yaman. Sabtu sekali lagi tu baru ada juga balik. Jadi program yang terdekat Thailand Indonesia Thailand minggu ni, Indonesia minggu depan Thailand hari Selasa dan Rabu Selasa malam Rabu Di Jaha Pagi Rabu kuliah subuh Di Masjid Yala Dengan kuliah duha di Universiti Syed Daud Di Yala Itu untuk hari Selasa dan Rabu Lepas tu pergi petani Ziarah satu dua ulama Kemudian tidur di petani semalam Pagi khamis, petang khamis balik mai sini balik. Kuliah Jumaat, kuliah Duha, kita subuh, kita pergi Jumaat ada insyaAllah. Lepas tu ke, ke program yang seterusnya. Jadi kita baca kitab ni siapa sekarang Al-Imam Ibnu Atha' Al-Imam Ibnu Qudamah ha Al-Maqdisi. Kenapa dia karang ke kitab ni? Dia ringkaskan daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al Imam Al Ghazali rahimahullahu taala. Imam Al Ghazali rahimahullahu ni dia karang kitab Ihya lima jilid dan ia amat terkenal. Oleh kerana kitab dia tu besar, tebal, banyak jilid, maka diringkaskan untuk mempermudahkan orang lain belajar, diringkaskan dalam bahasa Arab ada yang diringkaskan dalam bahasa Melayu atau diterjemahkan dalam bahasa Melayu dalam bahasa Arab seperti Kitab Mawaizatul Mu'minin karangan Imam Jamaluddin Al Qasimi diterjemahkan dalam bahasa Malaysia satu jilid saya tengok ada ada cetak jual. saya, saya beli Kitab tu ha, dalam bahasa Rumi terjemahan Mawaizatul Mu'minin diringkaskan juga dalam nama dia Minhajul Qasidin. Diringkaskan dalam tulisan Jawi dan nama dia Sayyidus Salikin dengan Hidayatus Salikin oleh Syekh Abdul Saman Al Falimbani rahimahullah seorang tokoh ulama daripada Palembang yang datang menyebarkan Islam di Malaysia dan meninggal dunia dalam peperangan menentang Siam dan dikuburkan di uh, Cenak Cenok. Siapa-siapa yang pi ke petani, melawat petani, rombongan biasanya dibawa masuk dalam kebun getah untuk menziarahi kubur Syekh Abdul Samad Al-Palimbani yang mati syahid dalam peperangan menentang tentera Siam. Kubur tu di bawah makmar, di bawah tempat duduk. Tunggu Haji Jusuh kita. Tobiak memberikan sumbangan untuk kubur itu di diperelokkan dan menjadi tempat lawatan katanya begitu jadi syekh abdul saman al-falimbani ataupun palimbang lekarang kitab nama Sayyidus salikin nama hidayatus salikin yang telah diolah ke dalam bahasa moden oleh tuan guru kita syekh ahmad fahmi fahmi zamzam An-Nadawi -an rahimahullahu taala yang baru meninggal. Dia meninggalkan sedekahun jariah. Pondok-pondok dia ada tiga biji. Dia meninggalkan anak-anak yang baik, dia meninggalkan karangan-karangan yang berharga. Maka hadis yang berbunyi iza mata bunu adam yang qata anu amaluhu illa min salas apabila manusia mati terputuslah daripadanya amalan melainkan pada tiga sedekah jariah, nama dia wakaf ilmu yang dia ambil manfaat anak yang baik, yang mendoa kepada ibunya kita lihat ada kepada Tuan Guru Syekh Fahmi Zamzam dia tiga-tiga ada kat dia kita kena cemburu orang lagu tu tak ingin nak jadi macam dia yang meninggalkan ilmu yang bermanfaat, anak murid yang ramai, kitab-kitab yang ditulis bagi manfaat kepada orang dan mewakafkan tanah dia dan dirinya kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Sedekah jariah mana wakaf. Dia mati dah orang duk mengaji dalam pondok dia, orang duk baca Quran, duk baca hadis sampai pahala kat dia. Kemudian kita-kita dia sekarang orang duk baca dapat pahala kat dia. Anak-anak yang baik, anak menantu yang baik duk doa, duk sembahyang, duk ibadat sampai kat dia. Kita kalau boleh mati nak nak tiga-tiga tu. Kita mati meninggalkan sesuatu yang kita wakaf, mungkin orang buat masjid, orang duk beribadat dalam masjid tu kita dapat. Walaupun kita wakaf hanya 10 ringgit, sumbangan hanya 100 ringgit. Dalam hadis kata barang siapa membina sebuah masjid walaupun sebesar sarang burung dibinakan baginya satu istana di dalam syurga. Jadi kalau sarang burung ni kecil ah, masjid agak sejuta kita bagi 10 ringgitlah. Maka kita dapat istana besar dalam syurga. Waqaf Ha, jadi salah satu karangan Syekh Tengguru kita, Syekh Fahmi Zamzam. Nama dia Hidayatus Salikin dan Syairus Salikin. Yang diolah dalam bentuk lebih moden. Kadang-kadang cara rumi, kadang cara jawi. Untuk mempermudahkan orang yang tak arti baca jawi, ambil ayat rumi. Tak arti baca rumi, ambil jawi. Kitab Syairus Salikin agak tebal empat jilid. Hidayatus Salikin satu jilid. Kesemuanya itu adalah pati daripada kitab Ihya Ulumiddin yang diringkaskan untuk mempermudahkan kita baca dan beramal. Hari ini tutup guru lagu tu mati banyak dah tapi tak berganti. banyak dah orang yang tak erti baca kitab-kitab yang sedemikian. <coughs> Ida tu salikin pun ada orang tulis tak betul kitab tu dan sebagainya. Namun begitu kita baca tekan mana kita boleh baca. Tak erti kita lompat-lompat. <coughs> yang penting kitab Imam Ghazali ini penuh dengan kebaikan dan keberkatan buktinya dibaca di pelbagai tempat dan menjadi rujukan kitab itu serta ringkasannya serta syarahnya syarah dia 14 jilid matan dia 5 jilid dan ada orang keriting Imam Ghazali ini mengamai hadis palsu dan sebagainya maka dikatakan kepada mereka hadis itu kadang-kadang dianggap palsu oleh seseorang namun ia tidak palsu di sisi seseorang yang lain Bukan kata sa kata ni hadis palsu is, ijma ulama kata palsu payah jumpa. Jadi kemungkinan ianya palsu di sisi seseorang tertentu tetapi dia tidak palsu di sisi ulama yang lain. Sebagai contoh semayang sunat tasbih. Semayang sunat tasbih dianggap palsu oleh Al-Imam Ibnul Al Jauzi rahimahullah dalam kitabnya Al-Mawdu'at. Kitab itu tiga jilid. Dan Imam Ibn Jauzi rahimahullah dikenali sebagai minal mutasahilina fi hukmil hadis bil wad'i. Ulama yang mempermudahkan menghukum hadis palsu. Orang lain tak kata palsu, dia kata palsu. Sebab tu bila dia kata palsu, nanti lu jangan terima terus. Kaji orang lain dulu. Siapa yang kata sedemikian? Dalam kitab dalam kitab Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dan Al-Imam Syuti. Ketika kedua-duanya mengarang ta'liq kepada kitab azkar. Nata'ijul Afkar. Saya ada kitab tu. Kadang-kadang Imam, Imam Nawawi kitab azkar. Kemudian dibuat nota kaki tambahan oleh dua orang tokoh hadis yang terkenal yang pertama Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Rahimahullah kerana Imam Ibn Hajar ini belakang pada Imam Nawawi. Baik Imam Ibn Hajar ketika mengarang Fathul Bari syarah Sahih Bukhari dia ada mengukilkan beberapa kata-kata Imam Nawawi dalam syarah Sahih Muslim. Jadi Imam Ibn Hajar dan sekolah ni sekarang kita menyambung dan men men menambah nota kaki kepada kita azkar. Begitu juga Imam Syuti Rahimahullah di antara yang disebutkan di dalam itu ialah Imam Al Ibnul Jauzi rahimahullah dikenali sebagai orang yang mempermudahkan menghukum hadis sebagai palsu. Sedangkan di sisi ulama lain tidak palsu. Lalu disebut contoh, Contohnya sembahyang sunat tasbih. Sembahyang sunat tasbih dianggap palsu oleh Al Imam Ibnul Jauzi rahimahullah. Namun ramai ulama lain kata bukan palsu. Hadis hasan. Maka kita mengamalkan sembahyang sunat tasbih. Walaupun sunat tasbih tu jarang orang buat. Siapa yang mampu buat setiap hari. Siapa tak mampu setiap hari seminggu sekali. Siapa tak mampu seminggu sekali sebulan sekali. Siapa tak mampu sebulan sekali setahun sekali. Siapa tak mampu setahun sekali seumur hidup sekali. Hadis tentang sunat tasbih menyatakan sedemikian. Kita nak ambil yang mana setahun sekali kan seumur hidup sekali. kurang kurangnya kita kenal surat sunat tasbih macam ni. Dan sunnah sunat tasbih ini kata dalam kitab Hasyiah Qalyubi wa Umairah dalam bab semayang raya digalakkan kita isi malam raya. Malam raya kita dituntut supaya uh, qiyamul lail salah satu qiyamul lail malam raya buat semayang sunat tasbih. Maka setengah-setengah masjid ataupun surau dia buat malam raya lepas maghrib atau lepas insya. Cuma nak habis lambat 4 lah. rakaat. Kalau semayang siang 4 rakaat satu salam. Baca pelan macam semayang lohok. Kalau semayang malam, empat rakaat, dua-dua rakaat. Dua, dua rakaat raka bagi salam, dua rakaat bagi salam. Kerana hadis menyatakan, Salatul laili masna masna. Semayang malam itu dua rakaat, dua rakaat. Afdal dan sunat semayang tasbih di malam hari, dua rakaat bagi salam, dua rakaat bagi salam. Di siang hari, empat rakaat sekali gus. Cuma cara semayang sunat tasbih itu berbeza antara mazhab syafi'i dengan hanafi. Dan amalan mazhab syafi'i ini disokong dan diamalkan oleh ulama-ulama hadis. Amalan mazhab Hanafi disokong dan diamalkan oleh ulama tasawuf. Kesemuanya ada hujah dan ada hadis tersendiri yang mereka pegang. Sama ada daripada Ibn Abbas, riwayat Ibn Abbas radhiyallahu anhu ataupun Ibn Umar radhiyallahu anhu. Kau ni pegang hadis ni, kau ni pegang hadis ni. Mazhab Syafi'i menyatakan masa berdiri 15 kali zikir. Masa rokok sepuluh, yang tidak sepuluh, sujud sepuluh, dua antara dua sujud sepuluh, sujud yang kedua sepuluh, campur dengan lima baru enam puluh lima. Satu rakaan kena tujuh puluh lima, maka yang sepuluh lagi diletak dan dibaca ketika duduk istirahat. Itu Mazat Syafi'i. Duduk istirahat, baca sepuluh kali, baru mangkit berdiri ke Berikutnya, tanpa menyebut Allahu Akbar lagi lah. Karena Allahu Akbar sudah disebut ketika sujud kepada duduk istirahat. Bangkit sengap-sengap. Kalau orang siang, kemayang jemaah, orang nampak tu imam dah berdiri. Maka orang berdiri. Semayang malam orang dengar baca patihah, maka orang tahu tu imam dah berdiri. Itu formula semayang tasbih menurut mazhab Syafi'i. Semasa Mazhab Syafi'i ketika berdiri, 15 kali baca. Ketika duduk antara dua suju, ketika duduk istirahat, 10 kali baca. Campur yang lain 10-10-10 jadi 75. Untuk satu rakaat. Untuk empat rakaat, dua ada 300 kali baca 75 175 75, 75 75 75 kali 4 300 kali baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kalau rajin lagi wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim dilakukan siang dan malam siang ataupun malam nak habis tu turun darah rokok Mentara nak habis semua Masa berkat kepala. Sujud-sujud darah turun habis. Ah, sihat, kesihatan bagus. Tapi nak buat tu kalau buat pengumuman. Nak buat main tasbih. Ah, Ada lah orang main, ada orang tak main. Pasti apa? Eh, subuh dua rekaan tu pun teruk lah nak habis. Main-main yang tasbih sampai sejam. Dekat sejam nak habis pada susah. Walaupun begitu kita amalkan malam raya. Raya puasa, raya haji kita azam. Kalau umur kita panjang berjumpa malam raya, kita mayang tasbih. Sama ada secara berjemaah ataupun secara sendirian. Baca dia 300 kali. Jadi itu amalan yang dilakukan oleh ulama mazhab syafi'i. Mazhab Hanafi dia baca siap-siap pasal masa berdiri 25 kali. 10 sebelum sebelum Fatihah, 15 sebelum rokok kalau tak silap. Jadi 10 hadis tadi duduk istirahat tu dia boh siap-siap pada ketika berdiri. Menyebabkan dia pun baca 25 kali ketika berdiri, maka duduk istirahat tak gaduh berhenti, tak gaduh naik naik teruslah. Ya? Ustaz Syafi'i tak. Ustaz Syafi'i dia baca 15 kali saja sebelum rokok. Maka had 10 kali dia letak ketika duduk istirahat. Kalau tak silap ingatan lah. Lama-lama sekali semayang ni kadang-kadang ingat kadang betul, kadang tak betul. Kena rojok dalam kitab. Dalam kitab syarqawi yang letah riadah, dalam kitab-kitab lain cara-cara semayang tasbih. Jadi kalau orang baca kitab Ibn Jauzi rahimahullah, orang akan kata, oh semayang tasbih ni palsu. siapa apa orang tua-tua kita duk buat. Duk buat habis hadis palsu ni salah. Duk sebab hadis palsu ni salah. Dak, palsu itu, tak. Palsu di situ kawan tu, tak palsu di sisi kawan ni. Maka hadis-hadis dalam kitab Imam Ghazali rahimahullah, dikatakan lemah oleh sebahagian tapi tidak lemah oleh sebahagian yang lain. Dikatakan palsu oleh sebahagian tapi bila dibuat kajian ada kata ini bukan hadis palsu. Bahkan yang mentakhrid kitab Ihya nama Al-Hafiz Al-Iraqi dia kata saya tak jumpa pun hadis ni Imam Ghazali bawa. Dia tak kata Imam Ghazali Umar hadis palsu. Dia kata saya tak jumpa. Bila dia kata tak saya tak jumpa mungkin Imam Ghazali jumpa. Rupanya betul yang dia kata apabila dibaca dalam kitab Syarah Ihya Ulumuddin nama Ithafu Sadatul Muttaqin ada hadis-hadis yang dibawa oleh Imam Ghazali rahimahullah dikaji oleh Al Hafiz Al Iraqi tak jumpa tapi dikaji oleh Imam Multada Az-Zabili yang Syarah Ihya jumpa kata kata ni hadis Cuba ambil Ihya Ulumuddin jilid pertama satu jilid baca dengan takhrijnya baca pula Syarah Ihya kita akan jumpa pertembungan itu. Al-Hafidh al, al Raqi kata saya tak jumpa tapi Imam Murtada Az-Zabidi kata ini hadis riwayat sekian. Menunjukkan betapa banyaknya ilmu ulama dulu-dulu yang kita sendiri tak jumpa. Kalau zaman tu pun tak jumpa, kita lah ni pun lagi tak jumpa. Berapa banyak kitab dulu-dulu yang tidak dicetak. Mati ulama macam-macam kita timbul masalah. Kemarin kita dapat kejutan kematian Al-Habib Abu Bakar Al Adani rahimahullah mati kemarin dulu, tanam kemarin. Lautan manusia di Tarim mengiringi jenazah beliau. Saya jumpa beliau di Los Tack. Saya jumpa beliau di Kuala Lumpur suatu suatu buat apa buat program penerangan tentang Ahli Sunnah Wal Jamaah di Putrajaya. Zaman tu siapa jadi Perdana Menteri tau. Aa, saya pi dia bentang situ saya hadir. Kemudian jumpa pula dia Mailot ceramah di Masjid Bukhari saya terjemah ceramah dia. Makan dengan dia. Kemudian saya pi umrah, pi ziarah pula dia rumah dia di Jeddah. Dia baca kitab, dia bagi tasbih hadiah seorang satu. Tahun 2016. Dia baca kitab apa? Ihya' Ulumuddin dengan kitab Majma'uz Zawaid. Majma'uz Zawaid cetakan Darul Minhaj yang ditakhridkan berpuluh jilid. Leb uh, lebih daripada seribu ringgit harga dia. Di sana di Mesir di sini mau 2-3000 kalau ada. Dua kali ganda lalu nya. Saya mengaji sepatah dua majlis zawaid pada hari tu dengan Ihya. Kali pertama mengaji kitab tu. Nak beli tak oh. ada duit. Patu hamba Allah belah bercerita mana? Dia wakaf kitab tu kat saya. Dia dia bagi duit suruh beli. Saya beli simpan ada atas rak. Kitab Majma'uz Zawaid lil Imam Al-Hafiz Nuruddin Al-Haisami rahimahullah. Dia ni kalau tak silap menantu kepada Al-Hafiz Al-Iraqi. Ah, seguru dengan zaman tu Imam Ibn Hajar asqalani Imam Nuruddin Al-Haisami, Imam Al-Hafiz Al-Raqi guru dia dan sebagainya. Jadi dia baca kitab tu. Balik tahun 2017 ataupun 18 kami pergi pula Tarim, dia sudah berpindah duduk di Tarim. Pi ziarah dia lagi. Masuklah rumah dia mengaji lagi. Salam dengan dia apa semua. Terbaru saya pi Yaman tiga bulan lepas bulan Syaban sebelum Ramadan saya dapati dia sudah huzur tengok daripada jarak jauh dia ada orang tolak pergi menceramah dan duduk atas kerusi roda dah. Lepas tu kemarin dulu dengar mati. Semalam kita buat sembang gaib untuk dia. Syekh Habib Abu Bakar Al-Dani. Macam mana dia boleh terkenal? Kerana dalam satu karangan dia tentang tanda-tanda akhir zaman, beliau mendatangkan contoh corona. Antara tanda akhir zaman akan wujud pelbagai penyakit yang berjangkit. Salah satunya nama Corona. ka wa ro wa nun alif Dia tulis tahun 2012. Corona main tempat kita 2019. Jadi tulisan itu, istilah itu muncul sebelum 2019. 2019 wujud. Nama dia Corona COVID-19. Kerana berlaku pada tahun 2019 dan tulisan dan istilah itu dia sebut sebelum kewujudan itu di Malaysia. Karena di tempat lain mungkin dah ada dah sebelum tu. Jadi dia kata di antara tanda akhir zaman akan berlaku penyakit yang meribak. Nama penyakit itu Corona. Kitab tu dia bagi kepada saya. Hadiah kepada saya. Saya ada kitab tu dan muka surat apa semua, semua ada. Dua atas rak di rumah saya. Dia ada kat saya sejumlah kitab yang ada sekarang. Ada sebut tu tentang Corona. Uh, al-usus apa nama tajam nama kitab tu. Jadi Allah Taala ambil nyawa dia kemarin dulu ketika kami sedang berprogram di Masjid Bukhari dengan seorang habib daripada Syahr daripada Hadramaut uh, dalam tengah-tengah program apa lepas sembahyang Isya dapat maklumat baru lebih kurang 10 minit beliau meninggal di hospital di Jordan dan diterbangkan ke Tarim kemarin disambut oleh Habib Umar dan ulama-ulama di sana masa semayang kemarin diviralkan dia kata-kata grup orang seumpama lautan datang menziarahi jenazahnya doa kat dia semayang kat dia kita kalau boleh kita mati kita nak lagu tu bila kita mati orang mai ramai semayang mayat kita walaupun masa ni kita mengajak orang tak ramai dan ini kejadian ni kita jumpa di mana-mana almarhum tok guru saleh masa meninggal orang macam laut masa mengajar taklah seramai masa hidup almarhum datuk uh, tuan guru syekh fahmi zamzam -zam, masa meninggal orang macam laut almarhum tuwani aziz saya pergi ke kelantan sembahyang mayat dah orang pun ramai jadi ulama-ulama yang masih hidup kadang-kadang masa mengajar orang tak berapa ramai pun masa mati orang ramai alhamdulillah ah Ustaz Fahmi, Syekh Fahmi Zamzam masa ceramah di di Sungai Mati. Dia kata, ulama ni bila mati, payah nak ganti. Perdana Menteri tak mati lagi, tak turun lagi, banyak orang nak ganti. Perdana Menteri tak turun lagi, orang kata, han turun aku ganti hang. YB pun gitu ha? YB tak ada nak habis Penggal lagi, orang, ha? ramai nak ganti. Nak jadi calon lain ha? Tapi ulama masa hidup orang tak mahu berganti, mati tak berganti. Ahli-ahli dunia pakar dalam kebenunian banyak yang berganti. Tapi pakar dalam agama mati kadang-kadang tak berganti. Almarhum Ustaz Fahmi, Syekh Fahmi sedang kata, masa mati dia kiyau lah Tok Guru mati sedih. Eh, sedih lah Tok Guru tu mati. Masa hidup dia tak pergi mengaji pun kat kawan tu. Dia kata tu kena kat kita. Ah masa tu guru mati kita pi menangis sedih. Masa tu guru nak mengajar kita tak pi mengaji pun kat dia. Saya tu guru Saleh mengajar mana dah pi mengaji pun. Belaga jadual. Ni hari ni ni pun ada pengajian di belah pendang. Nak pi tak boleh. Jadual cuma kita cuma sempat ambil-ambil berkat alim ulama ni kita pi ziarah depa hak tua-tua dapat doa, dapat nasihat mereka. Tapi duk mengaji sila macam duk mengaji dulu susah dah kerana kesibukan masing-masing. Dulu saya masa mengaji dulu pagi keluar petang malam naik teksi naik bas. Ah uh, terkepit celah-celah tu aram habis mengaji. Bawa kitab habis mengaji. Dulu lapang, tak sibuk, tak kena mengajar orang, kerja mengaji Ya. Seminggu 20 buah kitab dah. Sehari dua buah, tiga buah, empat buah, lima buah. Tiap-tiap hari mengaji. Lepas sepuluh minit, lima belas minit kita ni, tukar kita ni, tukar kita ni, tukar kita ni. Mengaji lepas asam sampai maghrib, empat buah kita, lima buah kita. Pagi, Kalau musim cuti, pagi lagi. Petang lagi, malam lagi. Itu ha, masa mengaji dulu. Tak habis pun. Sini sikit, sana sikit, sana sikit. Lompat-lompat lah. Ha, nak mengaji kulit ke kulit tu memerlukan kepada suasana yang um, yang yang lebih lapang. Ha, tapi di sini ada orang yang mengajar sekalikan. Tu pun sekarang ni kita nak jumpa orang-orang yang mengajar daripada kulit ke kulit daripada A e sampai Z payah dah. Kerana banyak yang sudah meninggal dan yang ganti pun tak seperti mana yang diganti. Jadi almarhum Syekh Fahmi Zamzam rahimahullah dia karang kitab, dia memperbaharui kitab Sairus Salikin dan hidayah itu saya kini sampai kita-kita yang lain. Kitab ini merupakan ringkasan kepada Ihya Ulumuddin. Termasuk kitab yang ada di depan mata kita sekarang ini ringkasan kepada Ihya Ulumuddin. Kerana Ihya Ulumuddin ini satu kitab yang berkat. Kalau ada orang kata Ihya ni tak betul, jangan duk baca lah banyak hadis palsu. Biasanya dia aliran lain. Ah, aliran lain pada aliran kita, dia akan kritik kitab Ihya'. Dia akan menolak kitab Ihya. Dia larang orang baca kitab Ihya. Kita hak setuju dengan Imam Ghazali pun tak mampu nak amal kitab Bidayatul Hidayah. Apalagi Minhajul Abidin. Apalagi Ihya Ulimidin. Kitab hak kecil Bidayatul Hidayah tu pun kita tak faham tak mana. Kalau faham pun kita tak amal tak mana. Dalam tu ada adab masuk tandah. Kita masuk tandah. Adab ikut tak ikut kita pun sedang. Kadang ikut kadang tak ikut. Antara adab masuk tandas kata dalam kitab Bidayatul Hidayah dan disebut juga dalam kitab Hidayatul Salikin ialah berkasut. Tandas di rumah kita, tandas di masjid, tandas di surau, bila kita masuk sunat pakai kasut. Kadang-kadang kita masuk tandas rumah kita tak pakai kasut, bila ayang kita tak ada kasut, bila ayang aku mengelap dah dah. Bahkan di masjid pada dilarang berkasut di dalam bilik air ini ataupun di dalam tandas ini. Larangan itu bercanggah dengan kita. Dan ada hadis Nabi SAW ketika masuk dalam tandas baginda pakai kasut. Hadis tu saya sebut dalam kitab azkar yang warna hijau. Doa harian tu, hatta Dalam tu saya sebut hadis Nabi SAW masuk dalam tandas pakai selipar. Pakai kasut selipar. Ah, ha, bukan kasut solom Serlom Solom ni orang Kedah ha? ni orang negeri lain sebut solom tak faham apa satu. Negeri Sembilan ada, Perak ada. Kasut Serlom tahu apa? Geleng kepala. Nak tulis pun tak kerti. Sin, Rin, Lam, Wa, Min, Lagi susah. Jadi sunat kita masuk dalam tandas bagi di rumah kita tu tak kasut khas dalam tandas tu. Di depan pintu tandas. Masuk beli ayak ke, masuk tandas, tak kasut khas untuk guna dalam tandas. Dapat pahala kerana ikut sunah Nabi SAW dalam kitab Bidayatul Hidayah dengan Hidayatul Salikin. Tu pun banyak orang tak tahu dan banyak orang tak amai. Kitab Bidayatul Hidayah tu pun kita tak mampu nak amai dah. Macam-macam ada dalam tu. Tambah kitab yang lain. Jadi Ihya ni satu kitab yang bagus tapi jangan orang baca. Jangan orang rojok. Kalau rojok pun lompat-lompat. Ambil tanda sikit, ambil tanda sikit. Nak baca semua tu memerlukan masa yang panjang, memerlukan kesungguhan yang lebih. untuk kita faham. Maka kita tak mampu baca Ihya, kita mengaji ringkasan Ihya. Ringkasan Ihya ni banyak seperti yang saya sebut. Salah satunya buku yang ada di tangan kita. Buku ni ringkasan kepada kitab Ihya Ulumuddin. Maka dia kata apa? Kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala memiliki beberapa kekurangan yang hanya disedari oleh para ulama saja. Seperti ada riwayat yang disandarkan kepada Rasulullah SAW adalah palsu dan tidak sahih. Ini kata dia, Kata Ibn Jauzi. Ibn Jauzi, seperti yang saya sebut tadi, dia menganggap kadang-kadang hadis itu tidak palsu, dia anggap palsu. Kita ada tiga jilid. Jadi ulama pesan, kalau kalau ada orang kata hadis ini palsu menurut Ibn Jauzi, jangan terima takuih. Kaji dulu dalam pendapat yang lain. Imam Ibn Jauzi yang menganggap, yang mengarang kita hadis ini palsu, dia kerang kita nama Mawa'iz Ibn Jauzi. Dalam tu ada hadis palsu, kata sebagian ulama. Dan saya mengaji kitab itu. Mawaiz Ibnul Jawzi Ada sebahagian hadis palsu Tak palsu si dia Tapi palsu si orang lain Maka dalam menentukan hadis itu palsu Ataupun tidak Bukan tahap kita Ulama' yang menentukan Tapi ulama' pun kadang-kadang berselisih Maka ada orang dia ambil hadis ni Dia dia ambil pendapat ni Dia tak, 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 tak pakai pendapatnya Macam orang tanya minggu lepas Minggu lepas lah Orang tanya dalam radio Masa saya mengajak Kan kemarin Orang tanya berkenaan dengan suami sentuh isteri batai wuduk. Kenapa boleh batai? Maka saya jawab, jawapan yang kata batai itu disebut dalam kitab-kitab mazhab syafi'i termasuk uh, fatwa Syih Ali Jum'ah yang warna hijau. Nama kitab itu uh, Baitul Muslim. Soal jawab tentang kekeluargaan. Maka dia jawab Syih Ali Jum'ah jawab secara ringkah. Suami berwudu, Isteri berwudu. Masih-masih nak pergi semayang umpamanya. Nak pergi semayang. Tiba-tiba suami sentuh tangan isterinya. Batai wudu dua-dua orang. Maka dia tanya. "Mai mana? Lalu saya jawab. Berdasarkan firman Allah yang berbunyi. Aula mastumun nisa. Aula mastumun nisa. Atau kamu menyentuh perempuan. Kamu situ lelaki. Lelaki menyentuh perempuan batal wuduknya. Sentuh tak mana? Sentuh kulit. Kalau berlapik, tak batal. Dan dikecualikan daripada kulit, gigi, kuku dan rambut. Lelaki sentuh gigi perempuan. Sentuh rambut perempuan atau tersentuh kuku. Yang tu tak batal. Yang batal sentuh kulitnya. Kalau lapik tak batal. Maka ditanya apa alasan? Alasannya kerana Quran Allah berfirman dalam Quran aula mastumun nisa ataupun kamu semua wahai lelaki menyentuh perempuan. Ada qiraat kedua tanpa alif pada lam tu. Aula mastum, lamastum semata-mata sentuh. Maka Imam Syafi'i berpegang dengan qiraat yang kedua tu, lamastum, sentuh saja betul. Sementara mazhab Hambali dengan dengan Maliki menyatakan sentuh berserta dengan terangsangnya syahwat, naik syahwat, ha, itu baru batai. Sentuh saja tak ada rasa apa, tak batai. Itu mazhab maliki dengan hambali. Mazhab Hanafi menyatakan sentuh itu dengan arti jimak atau bersetubuh, baru batai. Sentuh walaupun naik syahwat, tak batai. Timbul tiga pendapat daripada empat mazhab terhadap bab sentuhan itu. Maka mazhab Syafi'i lebih berhati-hati dan lebih sukar Cuma orang tanya balik, macam mana dengan hadis? Dua hadis berkenaan dengan Nabi SAW menyentuh isteri baginda. Hadis yang pertama ketika Nabi SAW sedang semayang tahajud. Di dalam rumah baginda, rumah baginda kecil, bilik bilik tidur kecil. Maka sedang Aisyah radhiyallahu anha masa itu tengah tidur, dia hunjuk kaki. Kaki dia betul-betul tempat Rasulullah nak sujud. Maka Nabi SAW ketika nak sujud, tolak kaki sedang Aisyah dan terus sujud dan menghabiskan sembahyang baginda. Dia berkata, kalau suami sentuh isteri batai, ni Rasulullah sentuh isteri tapi tak berhenti sembahyang pun. Kalau berhenti sembahyang, berarti batai. Rasulullah sembahyang sampai habis. Lalu ulama' kita jawab, hadis ini hadis sahih. Betul Nabi SAW menyentuh isteri, menyentuh kaki sedang Aisyah radhiyallahu ta'ala anha tetapi tidak disebut sentuhan itu secara langsung atau di sebalik selimut orang tidur biasanya ada selimut maka sudah tentu kemungkinan itu ada maka ulama kata jika hadir jika hadir al ihtimal batal al istidlal jika wujd al ihtimal batal al istidlal Apabila ada kemungkinan-kemungkinan itu maka dalil yang kamu datangkan terbatal. Kamu kata sentuh, kami juga kata sentuh dalam hadis itu. Tapi sentuhan itu tidak diberitahu. Teruih ke tangan betul berjumpa betih ataupun tangan dihalang oleh selimut di sebalik betih itu. Maka bagi kami sentuhan ini kemungkinan ada selimut, maka memang tak batal. Eh? Bagi kamu sentuh teruih. Kamu kata tak batal? Eh? Pasal sentuh terus. Bagi kami kalau sentuh terus batal. Hadis ni kata sentuh tapi tak abang terus ataupun dihalang. Bagi kami kemungkinan ada halangan iaitu selimut ataupun kain. Maka hadis ni tidak boleh jadi hujah untuk menolak Fatwa Imam Syafi'i yang menyatakan lelaki sentuh isteri suami lelaki sentuh perempuan batal wudu. Itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua, kedua-dua hadis ini disebut dalam Bulughul Maram oleh Al-Hafiz Al Ibnu Hajar asqalani rahimahullah. Sedangkan Al-Hafiz bin Al Hajar juga mengikut Imam Syafi'i. Mengikut Fatwa Imam Syafi'i. Dia mazhab Syafi'i. Hadis yang kedua Nabi SAW mencium isteri baginda. Lalu terus pergi semayang tanpa berwuduk kembali. Dia pun kata batai. Kalau tak batai, kalau batai tentu Rasulullah pun ambil semayang lain. Ini tak terus pergi semayang. Ulama kata memang itu hadis itu ada. Tapi hadis itu daif. Lemah. Bagi kami, kami tak pegang dengan hadis ta'if dalam isu ini. Kami pegang dengan ayat Quran. Ayat Quran lebih kuat. Maka terjawablah dua alasan itu. Maka ulama Syafi'iyah masih berpegang. Bahawasanya lelaki menyentuh perempuan. Sama ada sengaja atau tak sengaja. Maka tak batal. Maka batal itu. Oh, no, Orang-orang di Mekah. Tawaf. Sentuh perempuan. Dia patut tak, tak batal pula. Oleh kerana tawaf ini. Berlaku dalam suasana yang banyak. Orang macam laut. Kalau batal nak pergi semayang, nak masuk susah dan masuk belaga pula. Nak habis tujuh pusingan, mau dua tiga jam belum tentu habis dengan sebab ramai. Maka ulama kita buat kajian pendapat mazhab syafi'i ada dua tiga pendapat. Pendapat pertama, lelaki sentuh perempuan batal. Pendapat kedua, orang yang menyentuh sahaja batal. Orang yang disentuh tidak batal. Pendapat ketiga, orang yang menyentuh dan disentuh tidak batal. Menurut pendapat yang ketiga. Oleh kerana ini sesak nak tawaf susah kalau pakai pendapat ni menyebabkan kita nak selesai supaya. maka ada ulama kata boleh ambil pendapat ketiga ini ketika tawaf masih dalam mazhab syafi'i tapi pendapat ketiga berbetulan dengan mazhab lain tu saja bukan lompat di mazhab lain terus dah mazhab syafi'i juga tapi kebetulan sama alasan fatwa yang ketiga ini ada dalam kitab hasyiah qalbi wa umairah ada dalam kitab raudatul talibin lil imam an-nawawi dan kitab-kitab yang lain Maka oleh kerana masyakkah, kaedah kata al-masyakkah tu tajlibut taisir. Kesusahan itu boleh mendatangkan kemudahan. Yang ni susah nak berhabis. Kalau pakai pendapat pertama. Tapi kalau orang tak ramai, masih boleh pegang. Macam saya duduk pergi Mekah buat umrah. Saya pergi biasanya orang tak ramai. Maka saya pegang Masyarakat Syafi'i. Macam mana nak buat? Orang tawah di kawasan tepi Kaabah, saya tawah luar pada kawasan orang jauh sikit tapi jauh daripada orang ramai maka saya boleh pegang dengan masjid syafi'i tak sentuh perempuan batal perempuan sentuh kita batai. kita luar pada orang tak sentuh siapa itu yang saya amalkan ketika pergi buat umrah saya tawah luar pada kawasan orang macam orang main bola orang main bola tengah padang kita lari di tepi padang seorang-seorang kita tak tak belaga siapa aduk belaga aduk main tengah padang main bola belaga hang aku pasal pakai aduk tengah padang hak tepi padang ada buat bendera tu Pakai seluar hitam, baju hitam, bawa bendera, pengadil ada tepi padang. Dia lari sana lari, siapa tak berlagak dia? Pasal dia lari tepi padang tuan seorang, seorang dia. ah, uh, offside angkat bendera. Kena bola kena tangan, dia angkat bendera. Kerja dia angkat bendera. Dia pi hujung ni, mai hujung ni, siapa pun tak berlagak dengan dia. Pasal seorang-seorang dia duduk dalam di tu. Bahagian tengah padang tu berlagak pelantin habis. Jadi kita tawaf, kalau kita tawaf seorang-seorang kita di keluar pada kawasan orang ramai, Maka selamat daripada sentuh siapa-siapa. Maka kita boleh berwuduk cara syafi'i. Batal pun cara syafi'i. Senang. Tapi kalau ada orang nak pegang hanu, silakan. Jadi, walaupun dia rasa tak batal ketika tawaf, dia tetap berpegang dengan mazhab syafi'i. Cuma kaul ataupun pendapat yang kedua atau ketiga. Bukan pendapat pertama. Pendapat pertama, sentuh saja lelaki ataupun perempuan. Tanpa berlapik, maka membatalkan wudu. Baik. Kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali rahimahullah dia kata hadis palsu ini di sisi dia. Oleh kerana itu aku menyusun sebuah kitab yang bebas dari kekurangan seperti itu dan membiarkan manfaatnya diperoleh dari kitab tersebut. Dalam kitab ini aku hanya bersandarkan pada riwayat-riwayat yang sahih dan terkenal dan aku hapuskan atau tambahkan riwayat-riwayat yang dirasakan perlu. Kitab ini dibahagikan kepada empat bahagian. Yang pertama amal ibadat Yang kedua adat Yang ketiga sifat yang merosakkan Yang keempat sifat yang memberi keselamatan dan kejayaan Ulama' kata kitab Ihya Ulumuddin ni ada empat bahagian Bab yang paling penting sekali Tiga dengan empat Yang cukup-cukup penting Apa itu sifat bab ketiga? Bab ketiga tajuk dia Kitabul Muhlikat Makna dia kitab yang membicarakan sifat-sifat yang membinasakan manusia. Bab yang keempat, kitabul munjiyat. Maknanya sifat-sifat yang menyelamatkan dan memberi kejayaan kepada manusia. Sifat yang membinasakan manusia seperti ujub, riya, sum'ah, takabur, sifat-sifat bakhil, cintakan dunia. Siapa kenal sifat tu? Lingkup dia. Ada bakhil sampai tak keluar zakat, jahanam dia. Ada takabur, belagak besar diri, sombong, angkuh dan ego, rosak dia. Ada ujub, kagum kepada kelebihan diri sendiri. Oh hebatnya aku pandai masak, hebatnya aku duit banyak, hebatnya aku pangkat besar, hebatnya aku mengaji pandai, hebat tu bakal diri hebat, lingkup juga. Iblis rasa kata dia lebih hebat daripada Nabi Adam. Ah, perasan seorang-seorang Orang tak puji kita pun Kita perasan seorang-seorang Masuk lift tekan sendiri Masuk bakul angkat sendiri Kadang-kadang kita sembang Kadang-kadang tak sedang Kita duk puji diri kita Orang tak puji kita Kita puji sendiri Memuji sendiri, diri sendiri itu Dilarang oleh Quran Quran kata فَلَا تُزَكُوا أَنفُسَكُمْ Huwa a'lamu bimanittaqa. Jangan kamu menyucikan atau memuji diri kamu. Dia lebih tahu siapa yang bertakwa. Boleh tak kita kempen orang, kita puji diri kita untuk kita jadikan orang ikut kebaikan kita? Silakan. Kita derma tunjuk ke orang supaya orang ikut kita derma macam kita. Kita rajin baca Quran, kita cerita ke orang supaya orang dengar baca Quran macam kita. Supaya liuk tadabihi, diikuti oleh orang lain. Boleh. Tapi kalau cerita bukan bagi orang ikut, kita sengaja kita nak penaik diri kita. Ha, jangan. Boleh juga kita sebut kebaikan diri kita untuk kalau kita dapat apa yang kita sebut itu, kita nak laksanakan perintah yang ma'ruf larang daripada mungkar dengan apa yang kita dapat. Seperti calon-calon kempen dan sebut kebaikan dirinya supaya orang angkat dia berjaya selepas dia berjaya dia nak laksanakan apa yang Allah suruh dan tinggal Allah larang dalam jawatan yang dia pegang silakan kata dalam surah Yusuf Nabi Yusuf alaihi menyatakan sedemikian dengan berkata, berkata ij'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim jadikan saya sebagai menteri keuangan negara ini saya hafiz, saya pandai jaga. Alim, saya berilmu tentang bidang ini. Nabi Yusuf kempen orang supaya angkat dia jadi menteri. Tapi kalau kita kempen orang angkat kita jadi menteri, jadi YB, lepas kita menang YB, kita terima rasuah. Kita tekan rakyat. Hak itu tak boleh. Lingkup. Kita kempen orang untuk angkat kita. Sebab kita angkat, kita laksanakan apa yang Allah dan Rasul nak. Silakan. Tapi kalau setelah menang bercanggah dengan Allah dan Rasul, bahaya. Setengah orang tak sedap. Dia kempen sungguh-sungguh supaya orang angkat dia. Jadi PM kah, jadi TPM kah, jadi Menteri kah, jadi YB kah apa. Jadi tu Imam. Dapat dapat jawatan tu Imam tapi jadi Imam terus. Main tengah yang kat nikah. Ha? Kat nikah dia main gong. Dia kata sekali goncang RM50. Waktu lain tak main jadi Imam pun. Bahkan dia pegang jawatan tu Imam. Jadi tok siak sampah tak sapu, tikar tak apa tak ampak pun. Jadi tok siak terima elaun masjid tapi Ada seorang tu imam di satu masjid satu ketika dulu. Dia dua tahun dah tak pi sembahyang subuh. Waktu sembahyang Jumaat ada, waktu angkat nikah awal. Waktu sembahyang sembahyang Jumaat tak ada. Jadi tu imam Ah ha, mungkin dah matilah di imam tu masjid Nur no, Belahayu Ganda Jadi kita pegang jawatan imam kita kena jadi imam kita pegang jawatan tuk bilai kena jadi muazzin kita jawatan tuk siak kena ada muka kita di masjid untuk laksanakan tugas itu tiba-tiba pegang jawatan dia tak pi dia tak laksanakan masalah pada diri dia tambah jawatan yang lebih besar daripada itu Jawatan hak kecil-kecil ini pun kalau tak laksana bahaya jadi cikgu tak mengajar dapat gaji, tak jadi. Ha, maka jawatan hak besar-besar perintah lagi ramai, lagi bahaya. Maka syarak mengajar pada kita, kita boleh kempen orang naik bukan diri kita kalau kita nak melakukan yang ma'ruf melarang daripada mungkar dan kita ta'lim-ta'lim kata tidak boleh kita mencari keduniaan melainkan kalau kita dan mendapat keduniaan itu untuk lil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar untuk menyajak kepada baik dan melarang kepada mungkar. Jadi bab ni ada empat. Dalam kitab Ihya dan kitab Hidayatus Salikin, Sayyidus Salikin ada empat bab. Bab ibadat, bab adat, bab sifat yang merosakkan dan sifat yang membahagiakan dan menyelamatkan. Merosakkan kena kena semua orang. Tak kira dia jawatan dunia dia besar ataupun kecil lelaki ke perempuan ke jadi bini ke jadi lelaki jadi orang kaya jadi orang miskin jadi yb jadi menteri jadi raja jadi siapa jawatan jangan bagi kena sifat-sifat itu jangan bagi kena ujub jangan bagi kena riak jangan bagi kena takabbur jangan bagi kena apa bakhil jangan bagi kena sifat-sifat hubbud dunya cinta kepada dunia hubbul jah cinta kepada pangkat cinta kepada gelaran cinta kepada pujian orang semua tu melingkupkan manusia. Imam Ghazali senaraikan 8 9 sifat dia dalam bab Kitabul Muhlikat. Sebelum kita mati masuk kubur kena kenal satu-satu. Untuk apa kita kenal? Untuk jaga diri kita jangan kena sifat itu. Oh, takabur ni macam ni. Maka kita bagi kenal takabur macam mana? Kita usaha jangan sampai takabur tu hinggap pada diri kita. Kita tukar dengan tawaduk. Tawaduk Allah sayang. Takabur Allah benci manusia makhluk yang pertama sekali takabur iblis aba wastakbara iblis enggan sujud iblis takabur oh, ujub macam ni ha tu kena kena itu yang pertama nama dia kitabul muhlikat sifat kita sifat-sifat yang membinasakan yang kedua sifat kitabul munjiat sifat-sifat yang memberi kejayaan keselamatan kesenangan, kebahagiaan kepada seseorang. Bermula daripada at-taubah. Tobat. Orang rajin bertaubat, Allah sayang. Orang rajin bertaubat, dia jadi baik. Maka taubat itu sifat pertama yang membawa keselamatan dunia akhirat kepada seseorang. Tiap-tiap hari dia bertaubat. Tiap-tiap hari dia muhasabah dirinya dan dia bertaubat. Sifat apa lagi yang Allah suka? Sifat tawaduk merendah diri sifat ikhlas dan sebagainya. Jadi kalut tengah mana kita sebagai suri rumah orang perempuan, sebagai pekerja lelaki jadi suami kerja di luar Bawa bendang ke, menoreh getah ke, bawa lori ke, kerja kelang ke, kerja nelayan ke, apa kerja dunia jangan sampai kita tak kenal dua kumpulan ini. Kumpulan sifat buruk untuk kita kenali dan jauhi. Kalau kenal kat kita, Allah tak suka kumpulan sifat baik untuk kita kenali dan hayati kalau ada kat kita. Allah suka manusia pun suka binatang pun suka. Dengki kat orang, hasad dengki, ada juga cemburu kat orang. Kita dengki kat orang tu ada kelebihan-kelebihan tertentu menyebabkan kita cari pasal dengan dia. Kita kutuk dia, kita hina dia, kita tak suka kat dia. Boleh kena kat siapa-siapa. Yang akan nanti kena ke orang yang pakai biasa, yang pakai serban jubah, yang duduk dalam masjid pun kadang-kadang kena. Maka Imam Junaid Al-Baghdadi rahimahullah kata, siapa yang tak mengaji ilmu kami dibimbangi, dia kena sifat-sifat buruk dalam dia tak sedang. Dia menjadi fasik dalam dia tak sedang. Dia mati membawa dosa besar dalam dia tak sedang. Kerana dia tak buang sifat-sifat buruk yang Allah murka. Jadi Imam Ghazali rahimahullah senaraikan dalam tajuk ketiga dan keempat dalam kitab Ihya. Oh, Ihya tebal nak beli tak boleh. Beli kitab-kitab kecil tengok dulu. Bidatul Hidayah ada, Hidayatul Salikin ada. Tengok senarai apakah sifat-sifat buruk yang diperkenalkan oleh Imam Ghazali dalam tajuk ketiga dan apakah sifat-sifat baik yang diperkenalkan oleh Imam Ghazali dalam tajuk keempat. Walaupun mungkin tak banyak, tapi kita boleh kenai asas. Ataupun kita penawar bagi hati. Ada jawi, ada rumi. Ada juga beberapa sifat yang disenaraikan itu. Senarai sifat-sifat buruk, senarai sifat-sifat baik. Untuk kita kenal dan kita tolak yang buruk, ambil yang baik buh pada diri kita. Kita bul muhlikat dengan kita bul munjiat sifat-sifat yang merosakkan seseorang kalau kena kalau dia jadi raja kena sifat tu dia jadi raja yang rosak kalau dia jadi menteri kena sifat tu jadi menteri yang rosak kalau jadi yb kena sifat tu yb yang rosak kalau jadi tok guru kena sifat tu tok guru yang rosak siapa-siapa pun kalau kena sifat yang Allah tak suka rosak dia maka jangan sampai kita tak kenal sifat itu man lam yataghalghal fi ilmina hada siapa yang dia tak meresap diri dia ilmu ini, ilmu tasawuf ini dibimbangi dia duduk dalam dosa besar, dia tak sedar atau dibimbangi dia jadi orang fasik. Sebab tu Imam Malik kata apa? Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Siapa mengaji fiqh tak mengaji tasawuf dia jadi fasik. Karena tasawuf ni dia nak mengajar kepada kita supaya kita menyandarkan segala kelebihan yang kita miliki itu adalah milik dan anugerah Allah Subhanahu wa taala supaya kita tak kena sifat buruk kita berasa hak kita kena sifat buruk kita akan ujub sendiri kita akan takabur kita akan riak dan sebagainya masa nak habis ada soalan ni Bagaimana ahli sunnah bertaklid mazhab Syafi'i dan apa syarat-syaratnya? Mempenjelasan. Ahli sunnah ni bahasa akidah. Syafi'i ni bak, ibadah, bab syariat. Jadi akidah ahli sunnah, tapi ibadah pilah Syafi'i ibadah, Maliki Ibadah Hanafi Ibadah Hambali ibadah. Jadi di sudut hukum hakam syariah, kita semayang macam mana, yang tu mazhab fikah. Akidah ni mazhab tauhid. Jadi ahli sunnah ramai Maliki pada dalam tu Hanafi pada dalam tu Hambali pada dalam tu Syafi'i pada dalam tu Jadi mazhab Pekah, empat mazhab Tapi akidah sama semua Asy'ariyah Imam Al-Qurtubi pengarang kitab Tafsir Qurtubi dia mazhab Maliki tapi akidahnya Ahli Sunnah Imam Bagawi, pengarang tafsir Bagawi, dia mazhab syafi'i, aqidahnya ahli sunnah. Imam al Imam uh, Imam Badruddin Al-Aini, al, al, al pengarang Umdatul Qari, fi syarh sahih al-Bukhari, 20 juzuk. Pembayar kitabnya. Mazhab dia pekah dia Hanafi. Aqidahnya ahli sunnah. Jadi ahli sunnah ni di sudut aqidah syafi'i, di sudut pekah. Lepas tu dia tanya, kenapa ikut mazhab Syafi'i mana bukti kena taklid mazhab Syafi'i taklid taklid ni apa maksud taklid mana mengikut tanpa dalil itu taklid di segi ilmu tauhid tak boleh ilmu tauhid kita kena berdalil tanpa tanpa taklid tanpa dalil dianggap masih lagi tak beriman di sisi sebahagian ulama' Maka dalam ilmu tauhid kita belajar dalil, dalil kurang-kurangnya dalil ringkas, dalil akal baharu alam ini. Sekurang-kurangnya ada dalil tafsili, ada dalil secara nas, secara Quran hadis. Ilmu tauhid kena ada dalil, tak boleh bertaklid. Ilmu fiqh wajib bertaklid. Bagi kita yang tak mampu nak kenal dalil. Jadi bahasa Melayu kata taklid ni mengikut tanpa dalil. Kalau dia kata aku tak mau ikut mazhab syafi'i, aku nak ambil Quran hadis kamu duk wuduk lah ni, apa dalil kamu kau pegang? Kita ambil ayat semayang. Mana dalil yang kita pegang? Ayat Quran kita tak ingat, hadis kita tak tahu. Rukun semayang ada tiga belah. Cuba buat main dalil setiap satu dari tiga belah tu. Hmm, tak, tak keluar tu. Eh. Berarti kita tak mampu nak ukur dalil. Kita hanya ikut ulama kata rukun semayang tiga belah. Terima sudah. Jangan bagi jadi dua belah. Dua belah tak sah. Jadi kita doa amal ni memang kita ikut buta tanpa dalil. Kalau nak ikut dalil semua, kita tak mampu. ada orang kata, aku nak ikut Quran, Sunnah, aku tak mahu ikut yang lain. Quran hadis ya? Mana ayat Quran kata, dukun semayang tiga Mana hadis kata, dukun, dukun wudhu itu enam? Oh, aku nak ikut Quran hadis, ha, ulama aku tak mahu ikut. Nun mati bertemu dengan bak nama apa? Iqlab. Mana ayat Quran hadis kata, nun mati bertemu dengan bak nama Iqlab? Ulama yang kata, Ulama yang kata ni ikhlaq ni ikhfa syafawi ni ni idgham mislain ni mad lisukun. li sukun. Kalau kita tak aku tak pakai ulama aku nak pakai Quran hadis. Tak jumpa dalam Quran hadis al fa'ilu marfu tak jumpa dalam Quran hadis nun mati bertemu dengan kam nama dia ikhfa. Ulama yang buat istilah itu dan Quran suruh ikut ulama. Fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Ikut ahli zikir kalau kamu tak tahu. Ahli zikir ni ulama dalam tafsiran sebagian ulama dalam seperti dalam kitab tafsir Qurtubi maka kita ikut disebut fiqah ahli zikir iaitu Imam Syafi'i Imam Nawawi dan sebagainya kerana menurut perintah al-Quran banyak ayat Quran suruh ikut ulama salah satunya fasalu ahli in kuntum la ta'lamun ta bertanyalah kamu kepada ahli zikir kalau kamu tak tahu ahli zikir itu ialah ulama mujtahid menurut dalam kitab 7 ah kutub mufidah karangan ulama Yaman dan menurut kitab Al-Mazhabiyah Akhtar Bid'atin Tuhadidush Syariah Al-Islamiyah karangan Dr. Muhammad Said Ramadan al buti rahimahullahu taala. Jadi kalau orang tanya kenapa ahli sunnah bertaklid mazhab Syafi'i apa syarat-syaratnya? Syarat nak bertaklid kalau kita orang awam yang baca Quran belum tentu faham wajib bertaklid dan kalau orang alim sekalipun tak mampu memetik hukum daripada Quran dan hadis wajib bertaklid nak petik hukum Quran dan hadis ada 10 syarat kata dalam kitab Al-Bahrul Muhith lil Imam Az-Zarkashi kitab usul fiqh syarat pertama ayyakuna muliman yang mengetahui secara menyeluruh ayat-ayat Quran tentang hukum hakam. hak pertama tak lepas dah kita oh dia tu pakar duk tulis dalam Facebook menulis dalam Facebook pandai belum tentu dapat menandingi kepandaian Imam Nawawi. Menulis dalam Facebook banyak tak sama dengan Imam Nawawi yang mengarang kitab yang diiktiraf seluruh dunia. Ulama-ulama yang mengarang kitab yang menjadi rujukan seluruh dunia lebih hebat daripada penulis dalam Facebook. Jadi jangan kita rasa oh dia ni pandai tulis dalam Facebook. Followers ramai eh. Pakai dia ha, Imam Nawawi kita tak tepi. Tak siapa pakai Imam Nawawi, kita pakai Quran Hadis menurut huraian dia. Nanti dulu Imam Nawawi pun lebih reti Quran Hadis daripada kita. Jadi kesimpulan dia, kenapa kita kena ikut mazhab? Kerana Allah suruh. Mana ayat Allah suruh? Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kamu kepada ahli zikir jika kamu tak tahu. Ahli zikir ini ilmu. Ulama tafsir kata, sekiranya ilam sekiranya kamu merupakan orang awam, ataupun kamu orang alim sekalipun namun kealiman yang kamu miliki ilmu yang kamu miliki tidak menye masih menyebabkan kamu tidak mampu memetik hukum daripada Quran dan hadis maka wajib bagi dua golongan ini golongan pertama orang awam golongan orang yang kedua orang alim yang tak mampu berijtihad wajib mengikut ulama yang mampu dan yang telah berijtihad yaitu ulama mujtahidin wajib bertaklid kepada ulama mujtahidin. Maka kita taklid Imam Syafi'i. Kita taklid Imam Nawawi. Kita taklid Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Kita taklid kepada ulama mujtahid yang alim, yang masih hidup, Syekh Ali Jum'ah. Ulama besar yang diakui dunia. Sebab itu kita ikut. Jadi, itulah sebab kenapa kita ikut. Macam kita nak makan lah. Kita pergi cari orang pandai masak. Kalau kita masak sendiri, kita tak kerti. Jadi rosak makanan tu. Kita rumah kita tirih hujan turun. Nak pebek bumbung rumah, kita tak naik pebek sendiri. Naik jatuh jahnam kita kita kali. Rumah jahnam, tu rumah jahnam. Rumah kita tirih, panggil tukang rumah. Kereta kita rosak, kita tak pomen sendiri. Kita hantar pergi kedai pomen. Mereka tak agama kita kata, aku pandai Quran hadis. Sedangkan dalam bak kereta kita tak kata aku perbaiki baik sendiri. Kereta kita rosak kita hantar pomen. Sakit gigi kita pergi kat doktor gigi kita tak pergi kat pomen. Kita kata tak payah pergi doktor, gigi tak larat nak beratur kita pergi kat pomen sama-sama ada pelayar juga. Sakit gigi pergi cari doktor gigi. Kereta rosak pergi cari pomen kereta. Rumah rosak cari tukang rumah. Nak buat baju cari tukang baju. Dalam bidang keduniaan kita cari ahli dia untuk kita tunaikan hajat kita. Nak makan sedap kita cari restoran yang tukang masaknya terkenal sebagai tukang masak yang sedap. Kita tak buat sendiri. Kalau kita buat sendiri semua kita nak buat lingkup jahannam Orang buat masam pedas kita buat jadi pedas masam. Pasal apa? Pasal kita kata aku pandai masak. Belajar kat siapa? Kat Google. Ah tulis dalam Google asam pedas. Buat-buat jadi pedas masam. Terlajak pedas pedas asam. Jadi masak pun kena cari ahli dia. Buat baju kena cari ahli dia. Buat bendang kena cari ahli dia. Maka agama lebih-lebih kena cari ahli dia. Jadi kalau orang kata apa siapa kena taklid? Kerana Allah mewajibkan kita bertaklid. Dasarkan ayat tadi. Kalau kita orang awam, baca Quran belum faham, kalau kita orang alim tapi masih lemah dalam kaedah-kaedah memetik hukum. Mau tak lemah aku nak. Bismillah tu kita baca bismillah tu. Kita tahu bak tu mana dengan. Tapi bak dalam bahasa Arab ada lima belah makna dalam nahu wafi kita. Makna kedua, ke ketiga, ke kelima kita tak tahu. Maka bak tu pun tak lepas dah. Tambah hal lain. Bak pada bismillahirrahmanirrahim tu kita tak tahu jenis mana. Bak jenis pertama ke ketiga ke kelima ke. Tambah hal lain lagi kita tak tahu. Maka kita walaupun mengaji bahasa Arab puluh-puluh tahun, kita masih peringkat muqallidin. Pengikut kepada Imam Mujtahid. Baru kita kenal diri kita, baru kita tahu dan kita ajak orang nak beramai taklidlah kepada Imam Mazhab. Jangan duduk pandai-pandai. Habang -pandai. ke orang, jom ikut Quran Sunnah. Kalau anda ikut Quran Sunnah, mana kitab yang kamu pegang yang semuanya ikut Quran Sunnah? supaya kita banding dengan kitab kita. Kalau kita ada betul, kita tinggal kita kita ikut kitab dia. Seolah-olah kitab kita kita tak ikut Quran Sunnah. Kita baca kitab kita Ma'rifatul al Asal al Kubra, Mungil Muhtad, Majmuah Syarahil Muhazzab. Semua kitab-kitab tersebut menjadi rujukan dan di dalamnya ada Quran Sunnah. Jadi sekadar dakwaan seolah-olah Imam Nawawi tak ikut Quran Sunnah sedangkan Imam Nawawi sedang syarah kitab uh, Sahih Muslim. Ibnu Hajar tak ikut Quran Sunnah. Sedangkan Imam, Imam Ibn Hajar syarah Sahih Bukhari. Mereka lebih ikut Quran Sunnah lebih daripada kita dan lebih kerti. Dan mereka bermazhab syafi'i. Imam Ibn Hajar ujungnya dia as-syafi'i. Imam Nawawi ujungnya dia as-syafi'i. Imam Zakari Ansari ujungnya as-syafi'i. Mereka kita, kita kata, oh tak mau pegang mazhab-mazhab Dan ikut Quran Hadis. Maka dakwaan itu sekadar dakwaan yang boleh mengelirukan orang yang tak kerti. Kalau jawab dapat orang kerti, dia, dia, boleh habak. Ini dakwaan yang nampak hebat tapi sebenarnya bercanggah dengan amalan ulama-ulama besar yang kita sebut nama-nama dia mereka itu bertaklid kepada imam mujtahid bertaklid mana mengikut tanpa dalil jadi kalau kita aku tak mau ikut Quran tak mau ikut taklid-taklid ni aku nak pegang Quran hadis kita tak mampu memetik dalil satu persatu bukti dah dalil wuduk kita tak tahu dalil semayam rukun semayam 13 tu kita tak, tak tahu nak bawa tambah dalil, dalil zakat Dalil puasa, dalil haji, dalil tentang Lagi kita tak kenal. Hak kita dah ubat lah ni bukan kita cari dalil pun. Kita hanya sekadar ikut fatwa ulama mujtahid yang sudah mengeluarkan hukum. Itu yang realiti yang ada pada diri kita. Walaupun mengaji lama puluh-puluh tahun, kita berlambak lagi dalil kita tak tahu. Dalil tu biang kepada ahli dia. Mereka yang berilmu. Kita sekadar tahu, oh rukun semayang ada tiga belas Siapa semayang hanya 12 rukun tak sah. Apa dalil setiap 13 itu serah kepada ulama. Itulah makna taklid. Jadi taklid ini maksudnya mengikut tanpa dalil dan wajib bagi orang yang tak mampu buat mazhab sendiri bertaklid kepada imam mazhab. Itulah yang disebarkan dan diamalkan oleh sebahagian besar imam ulama-ulama dalam negara kita dalam negeri kita cuma akhir-akhir ni datang suara-suara yang mencabar aliran itu yang perlu kita sedari bahayanya aliran yang sedemikian habis tajuk kita pada pagi ini iaitu kitab ni ada empat bab saya cerita bab pertama penting bab kedua penting bab ketiga dan keempat ada ulama kata amat-amat penting yang perlu kita kenal InsyaAllah kita akan sambung pertemuan yang akan datang dalam tajuk ilmu pengetahuan. Masa pun dah habis dah. Ada soalan-soalan ni panjang nanti kita jawab akan datang insyaAllah. Wallahu'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim. Allahumma fa'alimna ma yanfa'una wa zukna alman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alaihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Pengumuman insyaallah malam ni kita ada program uh, menyambut tetamu daripada uh, daripada Selangor. Tadi main dua biji bah dah. Malam ni sebiji bah lagi. Dan malam ni kita akan buat program membaca kitab doa tahajud dengan terjemahan dia dan uh, sampai habis. Maghrib sampai insya sahaja. Bagi tuan-tuan dan perempuan yang berdekatan boleh hadir bersama untuk sama-sama kita membaca doa tahajud beserta makna. Untuk kita faham makna itu dan insya Allah kita akan ijazahkan doa itu kepada hadirin dan hadirat yang hadir. Yang kedua, hari itu ada di kalangan tuan-tuan dan perempuan yang bagi nama ambil ijazah hadis 40 dengan Syekh Salah hari itu. Dan hari ini sijil dah sampai. Banyak ada sijil sampai sebahagian besar lagi tak ambil ada ramai lagi tak ambil siapa yang dah bagi nama hari tu boleh dapatkan sijil masing-masing di meja tu untuk bawa balik simpan buat kenang-kenangan sijil pengajian hadis eh kita safinatun naja ke apa hari tu ah safinatun naja yang kita adakan pada bulan lepas jadi itu saja pengumuman untuk untuk hari ini insyaallah umur panjang kita bertemu program malam ni pula antara maghrib dengan insya-Allah iaitu program membaca dan mengkhatam kitab buku doa tahajud doa tengah malam. Siapa yang rajin masa dia panjang dia baca ke semua doa itu ada 12 doa. Siapa yang sibuk tak ada nak baca 12 baca satu sahaja iaitu doa nombor 6. Dan buku tu ada di belakang insya-Allah. Kalau tak ada pun ada dalam rumah lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.